RCA connector, sejenis penyambung elektrikal yang selalu digunakan untuk membawa isyarat audio dan video. RCA berasal dari Radio Corporation of America, sebuah syarikat yang mengeluarkan desain ini pada tahun 1930. Terbahagi kepada dua jenis, iaitu male dan female. Male, female. Selain itu, kabel ini juga digunakan pada CD player atau DVD player, tape player, video game console player, dan banyak lagi. Kegunaan asal penyambung ini adalah untuk membawa isyarat audio. Kemudian digunakan pakai untuk penyambung kuasa arus terus DC, RF, radio frekuensi, loudspeaker kabel, dan isyarat video komposit. Kabel ready-made adalah kabel yang selalu kita dapat bila kita membeli TV atau radio. Manakala terdapat juga custom kabel yang kita buat sendiri. Bila kita buat sendiri, kita memerlukan audio kabel atau coaxial kabel untuk TV, isyarat video, dan kita juga memerlukan konektor, sama ada male connector atau female connector. Kita perlukan kabel lebih panjang. Oleh itu kita buat custom kabel, selalunya untuk playback yang jauh dari speaker yang digantung, lebih kurang macam tu. Ini antara kabel audio yang biasa kita gunakan. Ini adalah kabel mic. Ini juga boleh, ini kabel audio multi purpose. Boleh juga digunakan untuk mic. Ini kabel yang selalu digunakan pada bahagian output yang disambungkan kepada speaker. Ini kegunaan audio saja. Kita akan sambung guna kabel ini untuk menyambung secara individu. RCA juga boleh disambungkan kepada penyambung-penyambung lain seperti jack stereo, jack phono, XLR, dengan kaedah penyambungan yang betul. Kita boleh search ke Google untuk penyambungan-penyambungan yang baik. Mari kita sambung RCA connector dengan kabel. Masukkan cap ke gelung plastik. Mula-mula kita potong sedikit ni, grounding, untuk dilekatkan kepada batang ni.
bateri sedikit di ujung wire kabel. Benda ni benda terpakai. Kalau baru lagi kita kena kikis sikit di sini supaya memudahkan timah melekat. Begitu juga dalam sini. Lepas tu kita isi timah di bahagian tengah. Dan di bahagian grounding. Ini kalau boleh buka sikit punya pit ni. Tapi kalau kita boleh masukkan, kita masukkan dia macam ni. Agak kat mana kabel putih untuk melekat. Dan kita patrikan grounding dulu. Kalau boleh patri cepat sikit supaya kabel tak cair. Penebat kabel tak cair. Cut. Siap. Begitu juga di ujung sebelah sini. Buat yang sama. Ini female. Sama saja sambungan. Ini adalah salah satu contoh sambungan konektor RCA ke XLR dalam penyambungan stereo. Kita lihat macam mana sambungan kat dalam. Selalunya putih dan merah ni pembawa audio left right, dan 3. Satu adalah grounding. Satu, 2, 3. Selalunya 1 kita sambung kepada grounding, 2 kepada merah, dan 3 kepada putih. Left right. Ini sambungan stereo di mana ground kedua-dua dari putih dan merah dicantumkan untuk pergi ke nombor 1.